Assalamualaikum dan selamat datang. Hai, saya Sidik dari sidik.my. Sejak saya upload video pesanan ibu dan abah kepada anak-anak sempena cuti sekolah semalam, ada beberapa orang yang memberi respon, meminta tunjuk ajar bagaimana caranya untuk membuatnya. Hari ini kita akan belajar cara-cara membuat video menggunakan SadTalker. Sebelum itu, perlu diingatkan, gunakan pengetahuan anda untuk tujuan kebaikan. Mari kita mulakan langkah demi langkah. Langkah pertama, kita akan gunakan BenQ Pilot DALL-E 3 untuk membuat gambar muka. Dengan DALL-E 3, kita boleh cipta gambar mengikut imajinasi kita. Bagus untuk memberikan sentuhan kreatif. Contoh prompt adalah seorang lelaki Melayu kacak yang memakai cermin mata dan berpakaian kemas. Rambut disikat rapi ke belakang, umurnya awal 40-an, dia berdiri di pasar malam. Setelah dapat gambar, langkah kedua, kita akan gunakan Pixie AI untuk tukar muka dalam gambar tu dengan muka kita sendiri. Ini akan buat video kita lebih personal dan unik. Untuk langkah ini, caranya agak panjang. Untuk ini anda boleh rujuk laman web Pixie AI. Ringkasannya ialah, daftar Discord dan buat Discord server, jemput bot inside FaceSwap, tambah gambar muka anda dan simpan sebagai ID, dan akhir sekali muat naik gambar dari DALL-E 3 tadi dan tukar mukanya kepada gambar anda. Anda boleh juga langkah 1 dan 2, dan ambil gambar anda sendiri. Langkah ketiga, kita perlu buat skrip. Anda boleh tulis sendiri atau guna peralatan seperti ChatGPT. Yang penting ucapan anda tidak boleh panjang sangat. Ini penting untuk pastikan video kita menarik dan informatif. Selepas itu, kita akan gunakan ttsfree.com untuk buat audio ucapan. Di sini ada 6 pilihan suara dalam bahasa Melayu. Pilih yang paling sesuai dengan skrip kita. Kalau tak mahu guna TTS, anda mahu rakam suara sendiri pun boleh. Dengan Cloud Machine Learning, aplikasi anda Dengan Cloud Machine Learning, aplikasi Dengan Cloud Machine Learning, aplikasi Dengan Cloud Machine Learning, aplikasi anda Kehidupan yang anda hidup sekarang. Kehidupan yang anda hidup sekarang. Assalamualaikum, saya Encik Sidik. Cuti sekolah telah tiba dan saya tahu anda mungkin merasa gembira. Tetapi ingatlah, cuti sekolah bukan bermakna masa untuk berehat sahaja. Jangan banyak tidur, bangun awal dan gunakan masa anda dengan bijak. Pastikan anda menyiapkan kerja sekolah anda. Akhir sekali, kita akan gunakan SadTalker dari Hugging Face untuk gabungkan gambar dan audio. Ini akan jadikan video kita hidup dan menarik. Sekali lagi, alternatif lain adalah merakam video anda bercakap. Tapi sekiranya anda mahu rakam video sendiri, itu tak memerlukan langsung tutorial ini. Assalamualaikum, saya Encik Sidik. Cuti sekolah telah tiba dan saya tahu anda mungkin merasa gembira. Tetapi ingatlah, cuti sekolah bukan bermakna masa untuk berehat sahaja. Jangan banyak tidur, bangun awal dan gunakan masa anda dengan bijak. Pastikan anda menyiapkan kerja sekolah anda. Saya tahu anda mungkin merasa bosan, tetapi percayalah, pendidikan adalah kunci kejayaan. Dan yang terakhir, jangan bergaduh dengan adik-beradik anda. Hargai masa bersama mereka. Ingatlah, keluarga adalah segalanya. Terima kasih dan selamat bercuti. Alhamdulillah, dah pun selesai. Sekarang anda dah tahu cara membuat video menggunakan SadTalker. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk lebih banyak pengisian macam ni. Sekali lagi diingatkan,
Gunakan pengetahuan anda untuk tujuan kebaikan sahaja. InsyaAllah, jumpa lagi di dalam video seterusnya. Assalamualaikum.